Jabatan Meteorologi Malaysia (MET Malaysia) hari ini mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama hingga ketiga di perairan negara sehingga 29 Disember ini. Menurut kenyataan MET Malaysia yang dikeluarkan pada 10 pagi, keadaan paling berbahaya melibatkan kategori ketiga menjejaskan perairan Condor dan barat laut Reef North yang dijangka mengalami angin kencang melebihi 60 km sejam serta ombak melebihi 4.5 meter dari 26 hingga 29 Disember. Bagi amaran kategori kedua melibatkan kelajuan angin 50 hingga 60 km sejam dan ketinggian ombak 3.5 hingga 4.5 meter. Kawasan terjejas termasuk Tioman, Utara Bunguran serta Timur Laut dan Barat Daya Reef North bagi tempoh 26 hingga 29 Disember. Sementara itu, amaran kategori pertama dengan angin 40 hingga 50 km per jam dan ombak 2.5 hingga 3.5 meter dijangka melibatkan dua tempoh berbeza. Bagi tempoh sehingga 25 Disember, kawasan terlibat ialah Condor, Utara Bunguran dan Barat Reef North. Manakala bagi tempoh 26 hingga 29 Disember melibatkan perairan Johor Timur, Pahang, Terengganu, Kelantan, Tenggara Samui, Selatan Bunguran, Tenggara Reef North, Reef South, Layang-Layang, Labuan dan Palawan.